Terima kasih kerana memilih Berita Perdana. Pembelian dan perolehan vaksin COVID-19 mampu mengembalikan semula ekonomi negara ke landasan yang betul. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Profesor Negara MPN, Profesor Datuk Dr. Radwan Cik Ros optimis bekalan vaksin yang bakal diperoleh negara Februari tahun depan akan meningkatkan keyakinan pelbagai pihak dalam pelbagai sektor. Sebagai rakyat, kita amat mengalu-alukan ya, kesediaan pihak kerajaan untuk menempah vaksin yang amat ditunggu-tunggu akan itu. Dan saya percaya vaksin ini akan mengubah segala-galanya. Ya, apabila kita mempunyai vaksin ini, ya, mood untuk lebih berkeyakinan tu lebih tinggi. Dan saya percaya ini akan memberi kesan secara langsung kepada kehidupan rakyat. Jelasnya, pekerja asing di negara juga perlu diberi perhatian kerana kebanyakan sektor ekonomi masih bergantung kepada perkhidmatan mereka. Majikan juga perlu menjalankan tanggungjawab sosial dalam menjamin keselamatan dan kesihatan pekerja asing agar penularan COVID-19 dapat disekat. Profesor Datuk Dr. Radwan ditemui selepas bual bicara minda Profesor Negara mengenai masa depan Malaysia di Kajang.